Sidang Berita Terkini. Selamat pagi dan salam sejahtera. Berita terkini pagi hari ini, Khairi Jamaluddin ataupun KJ jumpa Vivina mohon maaf bagi pihak kerajaan. Tawar kerjasama inovasi sumber Astro Awani September 10 hari bulan 2020. Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin hari ini bertemu dengan Vivina Musibin dan meminta maaf bagi pihak kerajaan atas isu yang ditimbulkan dua timbalan menteri sebelum ini. Pertemuan di Universiti Malaysia Sabah UMS itu berlaku sehari selepas ahli parlimen Rembau berkenaan mengesahkan jemaah menteri berpendapat tindakan dua timbalan menteri terbabit tidak betul dan tidak wajar. Khairi turut mengambil kesempatan itu untuk menawarkan supaya Vivina bekerjasama dengan agensi di bawah kementeriannya, Yayasan Inovasi Malaysia YIM, untuk membangunkan projek inovasi di kampungnya. Khairi memuat naik gambar pertemuan yang turut disertai ibu dan bapa pelajar berkenaan menerusi entry terbaru di akaun Twitter miliknya. Sempat bertemu Vivina di UMS, saya telah memohon maaf pada beliau dan ibu bapa beliau bagi pihak kerajaan. Saya juga telah cadangkan untuk Vivi bekerjasama dengan Yayasan Inovasi untuk membangunkan projek inovasi di kampung beliau dalam pemeliharaan alam sekitar, katanya ringkas dalam akaun Twitternya. Semalam Khairi dalam Twitternya turut mengesahkan bahwa kenyataan kedua ahli parlimen berjawab jawatan timbalan menteri itu tidak betul dan tidak wajar. Pada 3 September lalu, Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Zahidi Zainul Abidin dalam sidang Dewan Negara berkata isu Vivina yang terpaksa memanjat pokok untuk mendapatkan capaian internet bagi peperiksaannya hanyalah rancangan YouTube pelajar berkenaan. Bagaimanapun selepas mendapat kecaman pelbagai pihak, beliau mohon maaf kepada Vivina. Beliau mendakwa menerima maklumat berkaitan Vivian yang terpaksa memanjat pokok untuk mendapatkan capaian internet daripada Timbalan Menteri Kewangan 1 Datuk Abdul Rahim Bakri yang juga ahli Parlimen Kuda. Abdul Rahim kemudian tampil menjelaskan beliau mendapat maklumat itu daripada laporan pegawai lapangan di daerah kita. Sekian berita terkini. Jika Anda pengunjung baru, jangan lupa tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng untuk mendapatkan info-info terkini. Sekian dan terima kasih dari channel saya, Chef Tim Mos.